Aktiviti PDPC dimulakan. Langkah 1, guru menerangkan mengenai bilangan kek dan ruang dalam perut raksasa 24 dan 44. Langkah 2 dan 3, guru memulakan aktiviti dengan memberi makan kek kepada raksasa 24 dan 44. Bilangan kek haruslah mengikut saiz ruang dan perut raksasa tersebut. Baiklah, mari kita mulakan aktiviti memberi raksasa makan kek. Di sini saya telah melukis 2 ekor raksasa yang diberi nama Tufo yang mewakili meter. Dan 2 ekor raksasa ini mewakili bar, bermakna ada 2 bar. Saya juga telah menyediakan beberapa keping kek yang mewakili not, iaitu minim, 2 nilai not, dan juga crochet, 1 nilai not. Oke, untuk bar yang pertama, kita akan penuhkan perut raksasa ini. Oke, kalau Anda boleh lihat, perut raksasa ini hanya boleh memenuhi 2 potong kek. Bermaksud crochet ataupun minim. Saya akan memberi raksasa ini makan kek yang berbentuk minim yang mempunyai 2 nilai not. Oke, masukkan ke dalam mulutnya dan penuhkan perutnya. Oke, begini. Dan untuk bar yang kedua juga sama. Saya akan memberi raksasa ini makan not yang mempunyai nilai 1, yaitu crochet. Oke, 1 keping kek yang mewakili crochet. Masukkan ke dalam mulutnya. Dan 1, seterusnya. Yang kedua, sama juga. Masukkan ke dalam mulutnya. Alright. Jadi, kedua-dua raksasa ini sudah makan kek. Yang pertama, minim yang mewakili 2 nilai not dan juga crochet ada 1 nilai not. Oke, kalau tadi kamu telah melihat raksasa yang diberi nama Tufo, sekarang kita akan melihat raksasa yang diberi nama Fofo. Oke. Ini adalah raksasa Fofo yang mewakili meter Fofo. Dan 4 ekor raksasa ini mewakili 4 bar. Seperti biasa, saya telah menyediakan beberapa keping kek, yaitu semi brief, minim, dan juga crochet. Semi brief ada 4 nilai not. Minim ada 2 nilai not. Dan juga crochet ada 1 nilai not. Jadi, bagaimana untuk memberi raksasa ini makan? Kalau tadi raksasa Tufo ada 2 pecahan dalam perutnya, yang sekarang kita lihat ada 4 pecahan dalam perutnya. Maksudnya, kita perlu mengisi perut raksasa ini dengan 4 nilai not yang penuh. Oke, untuk bar yang pertama, kita akan bagi dia makan not yang mempunyai nilai 4, yaitu semi brief. Masukkan ke dalam mulutnya dan lekatkan sini. Oke, bar pertama sudah selesai. Kita akan teruskan dengan bar yang kedua. Nilai apa yang ingin kita masukkan ke dalam perut raksasa di bar yang kedua ini? Oke, kita akan masukkan not minim yang mempunyai nilai 2. Jadi, kita akan masukkan 2 potong kek minim. Potongan kek yang pertama, masukkan ke dalam mulutnya. Oke, dan potongan kek yang kedua, minim. Masukkan ke dalam mulutnya. Oke, selesai. Bar yang kedua pun sudah selesai. Perut raksasa ini pun sudah penuh. Sekarang kita teruskan dengan bar yang ketiga. Bar yang ketiga kita akan masukkan knot crochet
yang mempunyai satu nilai. Jadi kita akan masukkan 4 potong kek crochet. Oke. 1 masukkan ke dalam mulutnya. Oke. 2 masukkan ke dalam mulutnya. 3 ulang step yang sama sehingga perut raksasa ini penuh. Dan crochet yang terakhir ataupun potongan kek yang terakhir masukkan ke dalam mulutnya dan perutnya pun menjadi penuh. Oke? Begini. Alright. Seterusnya bayang terakhir yaitu bayang keempat, kita akan masukkan minim dan juga minim 1 potong kek dan juga crochet 2 keping kek supaya kita dapat memenuhi perut raksasa ini. Oke, kita akan masukkan dulu minim yang mempunyai 2 nilai knot. Masukkan ke dalam mulutnya. Oke. Dan yang kedua ini, baki ini kita akan masukkan 2 potong kek crochet. Oke. Nyam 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 nyam. Oke, masukkan dalam mulutnya. Alright. Jadi keempat-empat raksasa ini, kamu lihat perutnya pun sudah penuh. Yang pertama tadi telah diisi dengan knot semi brief yang mempunyai 4 nilai knot. Dan bayang kedua 2 potong kek minim yang mempunyai masing-masing 2 nilai. Dan secara keseluruhan ada 4 nilai knot dalam bayang kedua. Dan untuk bayang ketiga kita telah masukkan 1 nilai knot yaitu crochet sebanyak 4 potong kek. So ada 4 crochet di sini yang mewakili 4 nilai knot. Dan untuk bayang terakhir kita telah masukkan 1 potong kek minim dan juga 2 potong kek crochet untuk memenuhi 4 pecahan dalam perut raksasa ini. Sekian saja dari saya. Terima kasih. Langkah 4 dan 5, guru membuat kesimpulan dan menerangkan perkaitan meter dengan perut raksasa itu tadi. Murid-murid sekalian, sebentar tadi kita telah pun melihat video pengajaran dari Cikgu Wani dan juga Cikgu Sylvia berkenaan tentang meter 2, 4 dan juga 4, 4. Murid-murid faham ke tak tu apa yang Cikgu Wani dengan Cikgu Sylvia terangkan? Jadi di sini Cikgu Syafika ingin membuat penerangan akhir berkenaan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, hari ini kita belajar tentang meter 2/4 dengan 4/4. Okey, jadi seandai kata nanti murid-murid terjumpa dengan tak kira lah semasa exam ke, okey, masa belajar ke, kalau jumpa meter ni 2/4 ni maksud dia ada 2 bit dalam satu bar. Okey, tadi Cikgu Sylvia terangkan yang kita gunakan minim dan juga crochet. Okey, kita gunakan nilai knot minim dan juga crochet. Dalam raksasa ni Cikgu Sylvia lukis tau. Okey, jadi contoh dia kat sini, kalau kita gunakan minim, dia raksasa ni akan makan kek tu 2 penuh terus jadi minim. So ada 2 bit kat sini. So kalau satu-satu iaitu crochet, raksasa ni akan makan 1 kek dan akan turun kat sini, kemudian akan makan 1 lagi kek akan turun kat sini. Jadi dia akan jadi meter 2/4. Okey,
Kemudian meter 44 pula sama je dengan meter 24, cuma nilai dia berbeza. Contoh maksud dia dekat sini dia adalah 44. Jadi kalau 44 maksud dia ada 4 bit dalam satu bar. Okey. Jadi kalau murid-murid jumpa meter ni, maksud dia ada 4 bit dalam satu bar lah. Jadi kita guna raksasa yang Cikgu Sylvia gunakan tadi. Okey, kat sini ada 4. Perut raksasa ni kosong kalau dia lapar. Okey, kalau kita gunakan crochet, raksasa ni akan makan satu-satu kek, akan turun kat sini, turun kat sini, turun kat sini, akan jadi 4. Okey, kalau nanti minim pula, raksasa ni akan makan 2 bit penuh kat sini, and dia makan lagi 2 bit penuh kat sini, akan jadi 4 juga. Kalau raksasa ni dia macam lapar sangat, dia akan makan semi brief. Semi brief dia akan makan and dia penuh satu perut dia. 4 kat dalam ni. Jadi kat sini fahamkan murid-murid apa yang dimaksudkan, apa perbezaan antara 2, 4 dan juga 4. Okey, lebih senang lagi. Kalau meter 24, kita tepuk tangan ke, kita petik jari ke, tepuk bahu ke, sama je. Okey, contohnya 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tu kalau tempo yang slow. Kalau yang laju 1, 2, 1, 2, 1, 2. Itu 2, 4. Kalau 4, 4, kita double lagi, dia akan jadi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kalau slow, sama je. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Macam tu murid-murid. Jadi faham ke tak? Dah faham kan? Okey. Terima kasih untuk pembelajaran hari ini. Terima kasih kerana melihat dan memberi fokus tentang meter 24 dan juga 44. Thank you. Jumpa lagi nanti. Bye murid-murid.